Okay, so sekarang ni Emma live dengan korang. Sekejap, sementara I tengah tunggu I punya kelas, kelas kurus. So tengah tunggu kelas. Jadi sementara tengah tunggu kelas tu, kita buat borak lah sekejap. Anak Emma sekolah. Yeah, magic pen. I ada bawa lah magic pen tu. Nampak tak muka I tak makeup pun hari ni, sebab nak tunjuk korang video. Waalaikumsalam. Aduh, cantiknya. I suka you. Oh, thank you for suka I. Oh my god, Aisyah dah pergi play school ke? Ya, yeah, dia dah besar. Dia dah pergi play school dah. Sedih kan? Janganlah. Nanti kan I sedih. Emma nak tanya. Beranak nombor 2 tu rambut gugur teruk tak? Rambut I gugur. Aisyah, rambut Emma pun gugur juga sebenarnya. Kau tengok. Kau nampak lah baby hair kat atas ni. Sekejap eh. Nah, nampak tak? Nampak tak naik-naik baby hair Emma? Rambut Emma pun sama. Gugur juga baby hair. Ni nak tumbuh-tumbuh balik dah ni. Banyak. Banyak pula tu. See? Sama je. Okay, basically untuk wanita-wanita luar sana, saya faham perasaan anda. Sebab saya pun rasa macam tu juga. At first rasa rambut gugur, nak makan sapi merambut, lepas tu muka berjerawat, lepas tu macam-macam. Tapi kena ingat itu semua hormon. Lepas dah bersalin semua, dia akan back to normal. So jangan risau, jangan takut, jangan nak makan apa-apa benda. Nanti dia back to normal. Macam Emma, Emma pun tak ada nak makan sapi merambut ke apa ke, tak ada. Nanti dia akan back to normal balik. So chill. Pas tu 3, pas 3-4 lesen hari tu ada lagi ke Kak Emma? Tak ada. Emma bagi tips nak kurus. Okay, sekarang ni terus try macam cakap. Emma pun, Emma bagi tahu kalau Emma punya, Emma punya personal lah cara I nak kurus lah kan. I akan minum kopi yang my sister jual. First, I akan minum kopi tu sebab kopi tu akan cut you punya selera makan. And then, I akan pakai bengkung. Bengkung tu pun akan cut selera makan juga. And then, I akan buat workout a bit. Nah, macam sekarang ni, Emma pun nak pergi kelas workout lah ni. Nak pergi, alah, thank you bagi gift. Nak pergi hot pilates. So dalam tu I tengah tunggu I punya timing. I duduklah live sekejap. Memang lipstick sesuai dengan saya. Yang mana? Ruby. Awak kan suka pakai mega-mega, macam-macam jual-jual pisang. Ah, ingat lagi. Okay guys, so Emma nak beritahu pasal magic pen 4-in-1 ni. Ini semalam Emma live, sekejap je sold out. Sekejap je habis. So Emma dah suruh Emma punya partner add on lagi. So kalau korang nak, siapa nak add to cart boleh beli terus. Sebab harga tengah murah, harga discount cuma RM25 saja. Basically benda ni yang best sebab bagi tahu korang. Hai. Sebab kalau kita live kat luar, kita jadi perempuan sikit, kena elok-elok sikit. Suara pun tak boleh abang-abang sangat. Kita kena cakap hai. Hai. Kalau live kat rumah, ini harga dia. Ah, boleh buat suara jantan sikit kan. Okay, tengok. Ini memang panggil Emergency pen. Pen ni memang sangat bagus dan puas hati. Sebab tengok kan, kalau macam kita, kalau kita keluar, beg kita kan kecil. So muatlah pen kita dekat dalam ni kan. Nampak tak? Muat pen, muat. So tak payahlah korang nak bawa satu beg makeup penuh. Pipi anak akak kena apa? Saya kena nyamuk. Saya macam benda gigit dia. Saya pun gigit dia. Emang pakai skincare apa? Emang sebenarnya baru lepas habis daripada pergi buat facial. So muka Emang nampak ni ada biji-biji-biji ni buat facial. Okay, so I nak tunjuk kat you. Tengok eh. Kat sini, ini ada highlighter. Sini dia ada lipstick. Sini dia ada pensel kening. Dan sini dia ada eyeliner. So kalau kita ambil pensel kening ni, nampak ni kalau kita ambil yang kening, tak, tekan je bawah. Nampak tu. Macam ni kan. Ambil pensel kening, tekan. Lepas tu tengok. Tu. Kalau nak bagi dia panjang lagi, twist je dia. Tengok tak? So Emma akan ambil pensel kening sebab nak buat kening air. Taruh sikit je, jangan tak banyak. Ini pun Emma tak tekan sangat. Emma tak sikit je, nampak dia dah ada bentuk dah. Senang, sangat-sangat senang. Basically korang boleh guna brush untuk blend in dia. Ataupun just guna pen, tapi tekan, jangan tekan kuat sangat lah untuk pergi ke depan ni. Letak sikit-sikit je. Sebab tak nak lah kening korang jadi macam sinchan petak tiba-tiba kan. So sikit-sikit je pada depan. Nampak? Ada kening? Tak ada kening. Ada kening? Tak ada kening. Senang je. Datang Brunei Emma, awak cantik lah. Allah, saya nak pergi Brunei. Didi! Melukis pandai. Lukis muka pun pandai lah. Didi! My kekasih gelap. Ha? Dengar kekasih gelap. Dengar kekasih gelap je terus masuk eh. Oh, punyalah susah nak suami masuk live dengan I. Ha, baru tahu eh kekasih gelap. Ha, yang main gila. Ha, ingat I tak laku ke? I laku lagi tau. Didi! Mana Didi? Hai. Didi masih di screen video. Semua artis kenal Didi. Of course! Oi. Abi inilah Didi bagi kekasih gelap I. Yang tu, yang Didi tu. Eh, you dapat. Apa? Present. Present? Jam ke? Jam pula. Okay.
Senangnya, ya, senang je. So kat sini tengok eh. Ni ada kening, ni tak ada kening. So ni Emma ambil yang kening. Siapa yang baru masuk? Okay, siapa yang baru masuk, Emma nak buat tutorial makeup guna pen ni saja. Okay, ni Emma baru buat kening. Yang lain pun tak makeup lagi. Kening ni pun tak buat lagi. So Emma tunjuk kat korang betapa mudah dan senangnya. Okay, so ni I ambil, ni masih tengah ambil yang kening tadi. Okay, so yang kening ni, tengok dia ada kening, ada eyeliner, dia ada highlighter, dia ada lipstick, semua ada. Tapi Emma ambil kening. So ambil kening, so I akan draw kening kat sebelah sini pula. Actually kan yang Emma draw ni, Emma tak tekan kuat pun sebab dia memang pekat sangat-sangat warna dia. So, tadi kan Emma lukis sebelah sini kan tak payah guna ni kan, tak payah guna brush kan. So, kalau korang tak nak guna brush, korang just lukis bentuk belakang. Lepas tu korang colour kat dalam dia ni sikit. And then sampai kat depan ni korang soft je letak. Jangan, macam kena tak kena je kening korang. Jangan buat pekat tau sebab nanti kadang jadi tak cantik. Tapi boleh je kalau korang nak guna brush untuk blendkan dia. Ni memang ajar kalau tak nak guna brush. In case kalau korang nak keluar just bawa pen ni. Korang tak nak bawa apa-apa brush ke apa ke. Just korang just soft-soft je. So dekat belakang ni je korang lukis pekat. Depan ni korang macam soft. Tak nak macam straight petak. Nanti kening korang tak cantik. Nanti nampak macam sini macam. Biar belakang dia. Depan sikit. Nak tak nak kena, nak tak kena, kena. Macam tu. Post out bila? Oh, kita semalam dah packing. So kita akan post out terus. Kita orang eh, bukan ayam packing pun, tapi okey lah. Okay, so ini kening dah beli. Thank you dah beli. Thank you so much. Okay, yang warna pencil kening ni, dia sebenarnya kat sini ada basic makeup tau. Basic makeup semua ada. Dia ada lipstick, dia ada kening, dia ada eyeliner, dia ada juga highlighter. So basically yang pencil kening ni colour brown. Tapi kalau korang nak buat eyeliner warna brown pun boleh. Korang nak buat eyeshadow colour brown pun boleh. Dia ikut atas kreativiti korang. Kalau korang kreatif boleh buat macam-macam dengan empat warna yang ada ni, jadilah cantik. So for me, I cuma letak empat warna basic aja kat sini. So korang buat kreatif sendiri. Okay, macam Emma kan, Emma dah buat kening. Okay, dah buat kening. Sekarang Emma nak pakai eyeliner. Ambil eyeliner. Ha, nampak tak gambar mata tu? So kalau korang tengok eyeliner korang habis. Kalau habis, okay ni kan kalau buat kening ke apa memang akan comot tau. So you bersihkan sikit belah sini. Tak nak nantikan kacau pula. Okay, kalau habis, korang pulas je ni, nampak ni. Pulas sikit, bagi dia keluar. Okay, so I akan buat eyeliner. Korang, I tak multitask tau. Kalau I tengah buat liner ke, tengah buat apa-apa ke, I takkan baca komen. So, sabar you. Nanti I balas apa yang korang tengah cakap tu. Sebab I kena fokus. Sampai tangan I gegegat, nampak tak eyeliner. Okay, eyeliner pula. Emma tak suka letak eyeliner daripada depan, ujung sampai ke mata. Lepas tu dalam. Emma tak suka buat eyeliner macam tu. Emma suka letak eyeliner ujung-ujung mata je. Supaya nampak tak perbezaan dia. Dia nampak macam, kalau you letak eyeliner, kalau eyeliner korang tak ujung-ujung, dia korang nampak macam ala-ala makeup tu natural. Macam ada tak ada makeup. Faham tak? Sebab Emma tak suka buat tebal. So, bila ada ni ada eyeliner sikit dengan tak ada eyeliner, for me, dia nampak lah beza. Setengah orang suka makeup tebal. Macam memang tak suka. Okay, eyeliner bukan waterproof. Macam Emma cakap. Dia bukan waterproof. Sebab ini adalah emergency makeup pen. Macam sekarang Emma tak lepak kat luar. Tak adalah Emma kena bawa satu bag penuh. Bag makeup penuh. Tak adalah Emma bawa satu pen ni je. So, senang buat ni. Ya, aku tarik dulu. Dah kedut lepas tu. Okay, Emma suka tak eyeliner ujung-ujung je. Nampak tak? Mas kata eyeliner ujung-ujung mata. Okay, so ini eyeliner dia warna hitam. Untuk siapa-siapa perempuan-perempuan yang rambut kali hitam, yang memang kening pun nak warna hitam, korang boleh juga buat pencil kening. Tak perlulah buat eyeliner je. Macam mana cakap, guna korang punya kreativiti. So kalau korang nak buat eyeliner, korang boleh juga pencil kening warna hitam. Sebab pencil kening sekarang warna brown. Okay, lepas dah guna pencil kening, kita ambil highlighter. Okay, highlighter ni korang boleh buat untuk eyeshadow, korang boleh buat untuk dalam mata, korang boleh buat highlight kat muka. Kalau highlight kat muka, korang just perlu macam letak macam tu, nampak tak highlight. Then korang just ni nampak muka korang macam shining. Ini untuk nampak highlight. Korang buat untuk muka korang nampak shining. Tapi kalau korang nak buat dalam mata pun boleh. Kalau dalam mata kita buat. Ini, I take contoh je lah. Setengah orang suka letak kat mata putih ke apa kan. Letak kat ujung mata ke. Ini dia punya kegunaan lah. Okay, lepas tu kita ambil lipstick. Lipstick ni pula. Okay, lipstick ni kegunaan dia, dia boleh jadi eyeshadow, boleh jadi blusher, boleh jadi lipstick juga. So, colour dia pun memang pekat dan cantik. Yes, cantik tu highlight. Dia jadi lip liner. Okay, untuk siapa-siapa bibir kering, korang kena pakai balm dulu bagi dia bibir korang lembab-lembab. So, korang boleh colour guna ni.
satu pen tu can last berapa lama? Okay, it depends on you. Kalau korang guna hari-hari, apa-apa produk pun korang guna hari-hari memang selalu habis. So, kalau korang guna jarang-jarang, lama lah tahan. Okay, ni dah lipstick, korang boleh letak kat pipi. Tak. Nampak macam ni. And then korang just rapatkan dia. So siapa yang live dengan Emma, yang tadi masa muka Emma tak make up, korang boleh nampak perbezaan make up dan tak make up. So letak kat sini pipi, so bagi blusher, bagi nampak macam, ya Allah, pink-pinknya muka you. Walaupun yang tahu dia tahu, yang tahu kat hidung sikit, biar nampak macam lala macam, ni sesama ke, tak sihat ke, macam alah, you ni muka pinky-pinky lah, glowing lah, tak tahan panas eh. Walaupun yang tahu-tahu je, tak cap gitu. As a blusher, senang untuk blend tak? Sangat senang. Korang tengok Emma letak tadi pun smooth je. Okay, so yang ini dia produk ni, dia bukan waterproof macam Emma cakap tadi. Okay, so sekarang ni Emma beritahu korang, dia bukan waterproof. Korang jangan guna pen ni untuk korang punya main makeup. Sebelah ni tak ada highlighter lah, jap. Tak highlighter kat sebelah mata. Okay, back to the reality. Okay, korang jangan buat pen ni untuk korang punya main makeup. Pen ni bagus sesuai untuk korang punya makeup emergency sahaja. Untuk emergency makeup, so bermakna korang makeup dulu macam harian korang, makeup normal, gunalah makeup branded korang yang mahal-mahal tu. Korang just guna banyak-banyak barang tu, korang guna makeup, lepas tu korang bawa ni untuk emergency. Sebab dia muat dalam bag. So kalau korang ada bag kecil, muat dalam bag kecil, dia muat dalam poket, muat dalam apa-apa. So ini untuk emergency. Jadi kalau bila korang dah makeup, walaupun makeup branded ke ataupun barang makeup yang waterproof ke, yang mana-mana makeup yang korang guna, kalau korang guna makeup tu sekalipun, kalau korang keluar the whole day, mesti akan peluh, akan comot, akan hilang. Jadi tak payahlah korang nak bawa balik barang-barang tu. Korang bawa satu je, dah boleh buat muka korang jadi cantik, senang. Yeah. And dia senang juga tanggal, dia senang sangat buang, senang tanggal dan senang pakai balik. Yang paling best ni, Emma selalu suggest setiap perempuan kena ada ni, sebab senang sangat hilang. Yes, senang hilang. Kena ada ni. Kenapa macam setiap perempuan kena ni? Senang untuk korang nak pergi solat. Bila korang solat, bayangkan korang dah pergi mall, solat kat mall, dah cuci makeup semua, tak payah makeup remover, korang cuma perlu guna wet tissue ke untuk lagi bersih. Thank you, Ria. Yeah. Korang guna wet tissue je ke apa-apa ke, korang just lap makeup korang. Lepas tu suami tu kat luar lepas habis solat kan, korang just buka ni, tetap makeup, siap. Tak adalah korang dekat dalam mall nanti, bayangkan macam contoh, Emma bawa bag makeup, Emma tunjuk contoh kat korang. Okay, bayangkan korang nanti nak kena bawa brush, nak kena bawa bedak, lepas tu nak kena bawa lipstick apa semua nak kena bawa, lepas tu nak kena bawa ni lagi, nak kena bawa blusher. Dah lah blusher punya bekas. Blusher, ambil bekas blusher, nak kena letak apa semua. Banyak barang nak kena sumbat semua kat dalam beg tu. So sekarang ni semua tu boleh tolak tepi, bawa satu ni je, settle. Emma pakai lip colour apa? Emma tak, dekat sini satu warna je Emma pakai ni, memang colour ni. Satu warna je. Panjang tak ink dia, cuba pusingkan habis. Mana boleh pusingkan habis? Kalau pusingkan habis, rugilah punya produk ni, ay sayang. Memang panjang lah, so far dia ikutlah dalam you punya link ni kat sini. Dia ikutlah link dia. Tapi tak apa, kalau habis pun murah je, kau boleh beli lagi RM25 saja. Tak jauh mahal. Ada eyebrow tak? Ada ni mana buat? Kat sini kalau kau tengok. Okey, patut ya. Okey, ni eyebrow. Okey, tengok kan, tadi memang pakai kan, dia pendek kan. Memang pusingkan dia untuk keluarkan lagi macam pen sekolah tu. Okey. Saya patut dekat korang. Okey, yang ni eyebrow. Okey, eyebrow. Kita ambil eyeliner. Pekat, warna sangat pekat. Korang letak sikit je. So kita ambil lipstick. Ini lipstick. Comotnya. Okay, ni highlighter. Nampak tak warna-warna dia? Highlighter ni basically kena, highlighter ni kalau korang tengok depan-depan memang nampak dia kilat, shining lah. Dia tak lah warna. Sebab tu lah highlighter ni sesuai untuk jadi highlighter. Dia memang akan nampak shining dekat muka korang. Semuanya ada. So kalau korang nak, boleh add sekarang. Add to cart dekat Bag Orange, beli sekarang, beli cepat. Sebab semalam Emma live sekejap dah sold out. Sekejap je habis. So kalau korang nak, korang kena beli cepat sebelum habis. Dan hanya berharga RM25 sahaja. Highlighter pakai macam mana? Okay, basically highlighter ni untuk muka korang nampak glowing tau, nampak kilat. So untuk glowing dan kilat, usually Emma akan taruh macam dekat hidung, macam ni. Letak highlighter dan kita guna jari untuk blendkan dia. Letak dekat hidung ni, nampak macam shining, macam glowing. Lepas tu Emma akan taruh kat sini. Lepas tu highlighter ni juga boleh letak dekat dalam tepi mata, macam mana letak ni, tepi mata, dalam mata. Dan boleh juga buat jadi eyeshadow. Tapi kalau eyeshadow korang letak ni, untuk look korang nampak glowing je sebenarnya. Untuk highlighter, dia akan nampak macam kilat-kilat glowing. Macam tu, tak adalah nampak macam, ni basic makeup lah, basic makeup. Boleh tak pulas masukkan balik ke dalam? Tak boleh. Sebab tu kalau korang dah pilih apa yang korang nak, kalau korang dah tekan, kalau dia dah panjang ni, jangan pulas. Sebab sayang, takut patah. Kalau dah panjang-panjang nanti patah. Thank you bagi IG. So
ajak I letak ni. I pin kan untuk orang Brunei dan orang Singapura. Tengok untuk orang Brunei dan Singapura, siapa yang interested nak beli, boleh tengok yang I dah pin dekat sini. Yes. Lips tu sesuai tak? Apa? Lips tu sesuai tak untuk kulit tan skin? Sesuai sebab tu saya memang letak warna dia warna-warna ni. Maksudnya kalau orang yang kulit gelap, orang tan skin, orang yang kulit-kulit brown, memang sesuai. Saya memang tak buat colour yang macam colour-colour pucat ke apa. Dia colour natural untuk semua orang boleh. Okay, kalau nak buang pun senang je. Tapi basically memang nak buang kat sini pun memang tak bawa. Memang tak bawa tisu. Memang tisu biasa je. Tisu kering. Baik, kita cubalah tisu kering. Kita cubalah. Ya, kita cuba. Okay, nak buang pun senang. So, I think korang just lap je. So nak solat, senang. Tak ada masalah nak solat lama-lama. Korang tak ada masalah. Cuma itulah, malah nak buang main takut comot. Tapi taklah. Tunjuklah contoh korang. Lagi nak pergi gym pun. Itu jangan nak buang, lap je. Dekat mata pun kalau korang nak buang, senang je. Tips dia kalau nak buang eyeliner, tak selalu jadi tips ni. Jangan tonyo ke sini, nanti hitam. So pegang mata, tonyo balik macam tu. Bagi dia masuk dalam. See, hilang dah eyeliner I. Nak buang senang je. Ni bukan wet tissue tau. Ni tisu biasa. Tisu biasa. So macam macam kat tadi, dia bukan waterproof. Bukan waterproof. So kalau Emma nak buang ni, nampak ni Emma nak buang, buang mata pun senang je. Dia bukan waterproof. Tapi kalau korang jenis yang kuat peluh, cepat berpeluh, yang peluh-peluh tu, dia akan ada smudge sikit lah. Buang mata hitam sikit smudge. Tapi bukanlah hitam macam butik penuh atau muka tu, tak lah. Tunjuk pakai lainnya boleh je. Emma tengah buang balik ni, tunjuk kat korang. Lips tu boleh buat as blusher. Boleh. Siapa yang baru masuk ni, Emma akan bagi tahu yang lips tu boleh buat untuk blusher. Sebab tadi pun Emma pakai untuk blusher. Ni buang balik. Nampak? Emma buang semua balik. Emma buang balik makeup Emma. Guna tisu je, bukan guna wet tissue. Semuanya dah tanggal. Jadi untuk korang nak solat pun, korang dah tak perlu risau. Basically produk ni memang bagus sangat untuk mak-mak. Sebab apa tau? Yelah Emma, bila Emma jadi mak sekarang ni, Emma faham. Dalam beg kita penuh dengan Pampers, penuh dengan susu, penuh dengan barang-barang anak kita. Barang anak kita je yang banyak, banyak barang anak kita banyak pada kita. Lepas tu bila kita nak bawa barang makeup kita pula, tak muat beg. So yelah nak bawa barang makeup, nak kena bawa brush lagi, nak kena bawa barang-barang makeup yang banyak. Jadi sekarang ni untuk mak-mak, life saver untuk korang. Korang dah tak ada istilah dah anak-anak korang main barang makeup sampai pecah. Korang just bawa satu ni je. Yang bestnya bila korang bawa ni, korang boleh makeup dekat mana-mana yang korang nak. And senang, so barang tak terabur. So anak pun tetap cuci barang dah. Yeah. Apa maksud lima? Okay. Kami ya. Lima. Itu lima. Lepas tu kita kena lima orang anak. Sabar ya, lagi 3 is coming. Saya nak dapat wife yang tak betul macam ni. Itu Syazli tadi. Ha, Fatimah. Fatimah wujud balik Fatimah. Okay, so sekarang ni I dah buang balik semua barang makeup. I dah buang balik makeup kening I. Memanglah akan ada sikit-sikit lagi kesan dia. Sebab I bukan guna wet tissue ni, guna tissue kering kan. Okay, I dah buang eyeliner, I dah buang. Semua I dah buang. Okay, sekarang I akan tunjuk balik cara. Okay, start. Okay, start. I akan buat balik. Ingat ya, bila I dah start buat tutorial ni, I nak baca komen. Sebab I kena fokus. I bukan mati tas, I bukan makeup artist. I kena fokus. Siapa yang baru masuk, Emma punya live, Emma bagi tahu. Kat sini ada 4 warna makeup. Okay, ada 4. Dia ada lipstick, dia ada eyebrow, dia ada eyeliner, dia ada highlighter. Nampak ni? Kat sini, eyebrow, eyeliner, lipstick, highlighter. So, cara nak guna senang saja. Buka pen ni, pilih apa yang korang nak. Ini nampak ni gambar kening. Kalau habis, korang just pulas. Nek, pulas dia untuk keluar bagi panjang. Tapi jangan keluar panjang sangat, nanti aku patah. Lalu tak boleh masuk balik. So, kita buat kening. Cara-cara nak buat kening. Cara Emma lukis kening. Cara orang lain dan cara Emma. So, basically, you draw di belakang. Jangan tekan kuat sangat. Siapa yang dah beli tahu betapa pekatnya produk ni. So, korang tak perlu tekan kuat-kuat. Korang tu light-light je. Thank you, Mamat bagi I gift. Jadi, ayuh. Okay, so I draw sini. Emma suka draw belakang je tau. Bila ada draw kening eye, just lalu-lalu je. Macam very soft je untuk nak pergi ke depan. Jangan kuat sangat, nanti petak tak cantik. So sikit-sikit je, soft-soft je, manja-manja je lalu kat depan dia ni. Belakang kita boleh buat pekat-pekat. See? Dah siap kening eye. Cantik cara Alukis ni. Basically, kalau korang nak lagi cantik, korang boleh je bawa brush untuk nak blendkan dia sampai ke depan. Tapi Emma nak ajar korang cara bawa pen saja, tak payah nak guna brush-brush lah. So belah sini pula. Korang, siapa yang dah tengok, interested, beli sekarang sebelum sold out, sebelum habis. Sebab harga sekarang tengah launching price RM25 saja. Kalau korang tak beli sekarang, nanti harga dah back to normal, korang akan menyesal ya. Sebab sekarang ni Emma tak mungkin jual RM25 dah. So harga normal dia dah RM39. Tapi kalau korang rasa RM39 tu tak mahal, okeylah, tunggu jalan nanti beli. Tapi kalau korang rasa mahal, beli sekarang. Sebab sekarang cuma harga RM25.
dah. So macam tu lah, I draw kening eye. Soft-soft. Tapi kalau kau nak lagi cantik, boleh je ambil brush. Lepas tu ratakan dia. Tapi basically tadi tu I ajar cara without guna brush. So tak payah guna brush. Thank you bagi I give. Okay. So lepas I dah pakai pensel kening, I akan ambil eyeliner. Tadang! Eyeliner. So cara I pakai eyeliner pula, Emma tak suka start daripada... Cara Emma pakai eyeliner, Emma tak suka start daripada ujung tau. Emma tak suka nampak hitam all the way. Emma suka pakai, Emma tarik mata Emma macam ni. Emma akan buat line sikit. Naik satu line gitu sebab I nak tahu wing tu pergi mana. Lepas tu, I tarik bawah. Tadaa. Eyeliner, Emma tak suka pakai hitam sangat. Emma suka pakai ujung-ujung je. Emma suka tak ujung-ujung. Macam nak tak nak je ada eyeliner tu. Macam tak payah buat lah eyeliner tu sebenarnya. Tapi macam tu lah. Kadang-kadang less is semua tu baru cantik. Haa, macam tu. Ingat korang beli sekarang. Alah, makin tebal pula eyeliner. Ingat korang beli sekarang. Cuma RM20 sahaja. Tadaa. Tak tebal sangat. Okey lah lawa. Sebab eyeliner suka tak belakang-belakang je. Tak suka tak banyak. Haa, tak nampak lah eyeliner tu kan. Okay, so ni eyeliner pakai. Untuk mana-mana perempuan yang rambut hitam, untuk hitam, yang kening hitam, eyeliner ni juga korang boleh buat untuk pensel kening yang warna hitam. Boleh. Macam Emma, rambut Emma brown. So, Emma punya kening pun brown. Tapi kalau korang rambut hitam, korang boleh guna ni as a eyebrow juga. Tak smudge ke? Yes, dia akan smudge juga. Dia akan smudge sebab ni bukan waterproof. Ini just makeup emergency. So, of course dia akan ada smudge a bit. Okay, so sekarang ni Emma ambil lipstick. Okay, ni lipstick. Ada jual kat Brunei. Ini boleh buat lip liner. Emma ingat mat tak? Mat mana? Diskaun tu betul ke RM20? Ya, tengah diskaun RM25. Harga asal yang RM39. Ya. Yeah. Ada COD tak? Ada? Sebabkan korang nak sangat COD, so saya buka lah COD. Nampak ni, Emma pakai lipstick dia dah. Dia habis. So, I pulaskan dia. Okay. Oh, tak bagi dia keluar balik. So, dia keluar. Thank you bagi gift. Okay, so ni dah letak lipstick. Okay, dah pakai lipstick. So, lipstick ni boleh juga jadi blusher. I akan letak blusher. Tak, tak, tak. Siapa yang dah beli je tahu betapa pekatnya produk ni. Betapa pekat yang korang boleh bawa di mana-mana tempat. Taruh sikit kat sini. I adore that too. Thank you. Dah. Macam senang patah aje. Kalau jaga elok tak patah lah. Kalau korang ni pergi makan produk ni ke, pergi hantar tak patah lah. Mana-mana produk je kalau korang kasar-kasar dia akan patah. So jagalah dengan penuh kasih sayang dan jiwa dan raga. Seolah-olah duit ni memang susah nak dapat. So jaga dengan betul-betul sayang ya. Jaga dengan nyawa yang macam sayangnya. Jangan kasih patah. Okay? Tak sempat nak baca semua message. So I akan cuba. Senang cuci tak? Senang sangat-sangat nak cuci. Boleh tak tolong sampaikan salam saya dekat favourite artis saya, Zizan Lazat. Thank you, Emma. B, I don't know, so I can sampaikan Zizan. Nak highlight. Oh, highlight. Lupa. Okay, lepas tu ni. Nampak ni highlight. Guna highlighter. Okay. Thank you bagi Aiki. Macam ni. Highlighter ni usually korang boleh tak kat mata. Orang kan selalu tak kat mata-mata yang macam ala-ala cute-cute. Thank you. Yang tak kat mata ni. Ada juga orang suka tak dalam mata sebab nak nampak macam ni. Dan boleh juga highlight kat pipi. So muka korang akan nampak macam glowing-glowing. So orang akan cakap macam, wah nampak glowing-glowing dalam muka sis. Macam, ya ke? Padahal highlighter. So tepung kat hidung. Nampak macam, kalau korang real life boleh nampak macam glowing-glowing. Nak buat eyeshadow pun boleh. Tapi eyeshadow letak je dekat mata korang kalau korang nak buat eyeshadow. Color-color lah dia. Dia nampak macam, dia highlighter ni more kepada glowkan lah. Glowkan muka korang. Dia just untuk glow. Gitu. Yeah, so ini bukan pen sekolah. So dekat pen ni dia ada 4 warna. Okay, dekat pen ni ada 4 warna. Semuanya ada dekat pen ni. So basically korang kena guna kreativiti korang sendiri untuk mix and match apa yang ada, buat apa-apa yang ada dekat muka. Yes. Lipstick ada tak, Emma? Ada ni. Nampak ada gambar lipstick. So siapa nak tukar tu, beli cepat sebelum sold out. Cuma RM25 sahaja sekarang. Thank you bagi I give. RM25 sahaja. So tak rugi beli. Dan ingat, okay, ni kat tangan ni nampak ni. Kat sini dia ada eyebrow untuk kening, eyeliner. Untuk orang yang rambut hitam pun boleh jadi eyebrow untuk rambut hitam. Ini adalah eyeliner, eyeshadow dan blusher. Dan ni highlighter. Semua ada dalam satu pen ni. So korang bawa. Tapi ingat macam cakap, buat produk ni sebagai macam produk emergency. Nampak? Nak buang pun lap je. Tak payah guna wet tissue, tak payah guna makeup remover. Korang just lap. Lepas tu dia hilang. Lap, dia hilang. So korang tak payah nak guna makeup remover. Dan kalau siapa yang saya belum gaji lagi nak beli satu pen,
RM25 je. Boleh beli, mampu. Saya buat untuk semua orang mampu milik. Sebab itu saya tak letaklah harga RM50 ke RM60 ke. Memang saya jual cuma RM25 saja dengan diskaun sekarang. Kalau tak, nanti kenalah jual RM39 sebab saya nak buka untuk affiliate. Ramai orang yang nak untuk affiliate. So kalau siapa-siapa yang nak buat untuk affiliate, memang saya akan jual RM39. Barulah yang lain pun ada untung juga. Sebab kalau tak, saya kalau saya jual RM25, susahlah nak rolling balik nak buat produk ni kan. Nak rolling modal kan. Bukan senang ni nak buat batang pen ni. Itulah cerita dia. Nanti sold out, dah tak restock ke? Saya akan restock macam lashes. Contoh macam lashes. Lashes saya dah habis, dah tak ada dah. Jadi bila nak restock pun bukan dalam masa terdekat. Sebab nak kena restock pun macam makan masa juga, ya. Ye, waalaikumsalam. Senang untuk touch up lepas solat. Ya, senang, sangat-sangat saya senang. Kalau patah macam mana? Janganlah bagi patah. Jagalah elok-elok. Jagalah sayang-sayang, cantik-cantik. Penuh dengan manja-manja. Macam duit susah nak dapat ni. Jaga elok-elok. Ah, macam tu. Sampai bila promo? Macam basically Mak ada bincang dengan Pak Naimah untuk bagi promo lagi. Sebab patutnya ikutkan semalam lagi 3 jam dah habis dah. Tapi Pak Naimah buat untuk bagi promo lagi. So it depends. Kalau lagi produk masih ada, kalau okey, okeylah. Macam tu. Emma try lah. Boleh je. Okay, so sekarang ni Emma guna tisu. Tapi ni bukan tisu. Ni bukannya wet tisu. Ni tisu kering. So bukan wet tisu, ya. So kalau Emma buang pun, nampak? Ha? Bulu kening macam buat. So ini adalah biasa, memang guna tisu biasa. Nak buang eyeliner pun senang. Tarik. See? Tak ada eyeliner. Tak ada eyeliner. Senang sangat. Korang nak solat pun senang sangat. Kalau korang yang apa ni, suka jalan-jalan dekat mall ke apa ke kan, tak payah bawa beg tebal-tebal dah. Nampak? Lap je dah hilang semua. So basically apa yang nak bagi tahu korang, korang janganlah buat makeup ni untuk korang punya main makeup. Buatlah ni untuk emergency saja, guna untuk emergency. Tapi tak salah kalau korang suka produk ni, boleh je buat untuk main makeup. So buatlah ni untuk emergency, untuk touch up. Nah, cuma memang tak nak nanti korang letak high expectation sangat kat produk ni. Korang pun jangan letak terlalu high expectation. Sebab setiap kali Emma live pun Emma akan cakap ini emergency saja, untuk guna sebagai emergency. Sebab kalau korang nak yang eyeliner tak smudge, eyeliner yang tak rosak hitam tu, tak nak yang smudge tu, pergilah pakai yang waterproof punya eyeliner je, pakai produk ni. Produk ni boleh untuk cantikkan korang. Untuk emergency, okey lah. Kalau korang nak guna yang for daripada pagi sampai malam tu, of course akan smudge. So beli eyeliner yang lagi berkualiti, yang branded yang mahal-mahal tu lah, macam tu. Okey? Parut nak hilangkan macam mana, Emma? Parut kena buat laser lah. Produk ni sesuai untuk mak-mak. Kelang kabut cepat dalam kereta pun boleh pakai. Betul. Macam Emma, sekarang ni Emma nak keluar, nak pergi gym. Tapi sebab anak Emma nangis-nangis, nak mama cepat, so Emma just bawa tatu ni senang. So tengok kalau Emma pakai eyeliner, just ambil je eyeliner ni. Ambil eyeliner, pulaskan kalau habis. Gitu. Pakai. Dah pakai eyeliner. InsyaAllah soon Emma akan buat affiliate. Yeah. Ni kena kacau api. Kalau tak bawa dia kopi, dia tak ni. Emma, kalau perlu-perlu hilang tak? Depends perlu you macam mana. Kalau perlu you macam air terjun, memang semua benda produk pun akan hilang. Kalau perlu you manja-manja, dia tak hilang lah. Tapi kalau yang dia kuat perlu, memang dia akan ada smudge-smudge sikit-sikit tu. Nak beli boleh tekan kat PO dia ni sebelum habis, ya, cepat. Tak ada kat affiliate ke? Affiliate memang belum buka lagi sebab memang tengah jual promo kan. Tengah jual harga promo, tengah jual RM25 sebelum ada affiliate lagi. But soon akan ada affiliate. Thank you Ija dah beli. Nak tengok lipstick? Ada COD. Ada. Hai Emma, tadi abang je lalu depan you. Cantiknya you. Ya ke? Thank you. Emma tak tunggu kelas. So, tengah tunggu kelas Emma buat live lah. Buat borak tunggu. Lambat lagi kelas Emma. Lift tu kalau minum bertanda tak? So far tak ada tanda pun. So far okay, tak ada tanda. Kelas apa? Yoga kelas. Nak kurus kan? So Emma join hot yoga tu. Hot yoga tu boleh buat kurus. Tapi penat lah sikit badan. Macam pergi gym tapi Emma tak angkat berat pun. Angkat jugalah berat tu sebenarnya, tapi taklah teruk sangat. Waalaikumsalam. Macam nak beli? So, siapa nak beli, korang boleh beli dekat Bag Orange ni. Tekan je Bag Orange dan beli cepat. Bag kuning tak ada ke? Ada bag kuning kat sini. Okay guys, so siapa-siapa yang interested nak beli tu, korang kena beli cepat sebab harga cuma RM25 saja. Emma dah minum air ais ke? Dah. Blended. Tips rambut please. Alah, Emma tak ada tips rambut lah. Emma tak tahu nak tunjuk macam mana tips rambut.
Boleh tahan berapa lama? Boleh tahan macam berapa lama yang kau guna. Kalau kau guna ni untuk main, untuk main, untuk memang kau beli ni khas untuk makeup pagi, petang, siang, malam kau guna. Tak tahu. Kalau kau guna kalau korang guna ni untuk korang punya main makeup, korang guna untuk korang punya main makeup cepatlah habis. Tapi kalau korang guna untuk apa ni? Untuk touch-up je boleh tahan lama. Buat tutorial please. Okeylah. Rajin betul saya hari ni buat tutorial ya, tak ada minum kopi. Okey. So untuk yang baru masuk, Emma akan buang balik makeup dulu Emma ni untuk tunjuk kat korang cara nak buat tutorial dia. Basically apa kegunaan pen ni. And sekarang ni korang tengok Emma guna tisu kering biasa. Emma bukan guna wet tissue. So untuk korang yang nak solat senang je. So kalau korang nak solat nanti pakai eyeliner kan. Nampak eyeliner? Nak buat eyeliner ni, ambil. Hilang dah eyeliner. So nak buang eyeliner pun senang. Nampak? Kau nak buang eyeliner senang. Jadi kau just lap-lap je. So untuk solat memang bagus sangat-sangat. Kalau kau nak pergi tengah lah solat pakai makeup. So nak solat kan buang makeup kan lah. So memang kau akan berpuas hati sebab dia senang nak hilang. So dia bukan waterproof. Kau nak buang pun senang. Nampak memang dah buang makeup. Okay, dah buang eyeliner. Kuku eye termasuk mata pula. Merah terus. Okay, so lap. Nak buang kening pun senang je. Nampak? So I buang je. Basically kalau korang nak solat tu, nak ambil wuduk tu, korang just lap-lap dengan tisu. Lepas tu ambil wuduk memang cuci-cuci lah muka dulu. Cuci muka lepas ambil wuduk senang. Tak adalah korang kena guna makeup remover, nak guna wet tissue. Wet tissue pun tak payah guna. So semua benda akan tanggal. Senang je. Tapi sebab ada blusher tadi kan. Okay, saya akan buat tutorial balik tunjuk kat korang. Tak luntur ke kalau kena hujan? Of course lah luntur. Kalau dah kena hujan, mesti dah makeup korang semua akan hilang. Kecuali kalau korang memang guna barang produk makeup waterproof. Macam Emma punya produk bukan waterproof. Dan Emma punya produk bukannya main produk. Dia bukan main produk yang memang macam pump tak masuk Emma. So ini memang khas buat untuk macam backup plan lah. Backup plan punya makeup. So korang janganlah macam tadi. Okay, dah lap semua eh. Macam yang cakap tadi, jangan buat makeup pen ni korang punya main makeup. Sebab tak nak nanti kan korang kecewa cakap, oh kenapa runtuh ke apa ke. So far kalau pakai dia taklah runtuh hilang semua, tak. Tapi of course dia akan smudge-smudge sikit, dia akan macam ada hilang-hilang sikit. Tapi nak touch up balik pun senang. Sebab senang lah touch up balik, guna pen ni je. Jadi bagi Emma, guna korang punya makeup brand yang apa-apa barang makeup korang yang berkualiti tu, yang berkualiti, yang mahal, yang memang waterproof, yang korang mandi hujan ke mandi swimming pool ke bangun makeup tak ada tu, guna je brand tu dulu. Lepas tu bawa ni untuk emergency. So kalau let's say lipstick korang dah pudar, boleh touch up lipstick ni, boleh touch up kening, boleh touch up ni. So macam tu kalau korang dah keluar pergi mall, dah pergi dating macam tu, pergi tengok wayang, tiba-tiba nak solat. Lepas solat takkan nak bawa satu bag makeup untuk makeup dekat mall kan. So korang bawa ni je. So guna ni sebagai emergency pen. Yes. Dah sampai tadi. Ya ke? Alhamdulillah. So ini best untuk mesra wuduk untuk korang guna untuk makeup balik. Tapi jangan guna produk ni untuk solat. Sebab Emma memang takkan suggest apa-apa produk Emma jual ataupun produk-produk yang memang tulis untuk mesra wuduk. Apa-apa produk yang untuk mesra wuduk, Emma tak suggest untuk solat pakai makeup. Sebab Emma tak suka tengok orang makeup dan solat macam tu. So bersihkan muka baru solat macam tu lah. Okay? Okay. So sekarang ni Emma dah buang dah semua makeup Emma. So siapa yang baru masuk, Emma nak tunjuk balik tutorial macam nak guna siapa yang baru masuk. Okay, untuk orang Singapura dan Brunei, kalau korang nak beli, sekejap lagi Emma pin cara-cara orang Singapura dan Brunei, ya. Okay, so sekarang ni kat sini, Emma tunjuk korang. Kat sini ada eyeliner. Nampak ni, untuk buat eyeliner. Bos, saya akan, apa ni? Bos, saya kan model bos. Kenapa saya tak ada? Lah, PEI tak ada hari ni. So, saya ada ni je, saya punya model hari ni. Shubun eye je. Okay, so sekarang ni, tengok eh. Dia ada eyeliner. Eyeliner ni boleh buat untuk pensel kening juga yang warna hitam. Dan dia ada highlighter. Dia ada lipstick. Dia ada juga eyebrow. Okay, ada eyebrow. Okay, sekarang ni sekali lagi Emma tunjuk korang. Emma ambil tisu. Tisu kering biasa ni Emma dah lap semua. Kat muka. Semua dah lap. Dah lap. Saya akan tunjuk cara pakai. Okay, first Emma akan buat kening. Emma ambil kening. Just tekan sini kening. Tek, ambil kening. Lepas tu, pulas dia. Ni, untuk keluarkan dia punya ink tu. Pulas. Untuk keluar. Dan I tak suggest you pulas sampai keluar panjang batang dia. Tak suggest korang keluarkan macam tu. Sebab tak nanti kadang patah ke rosak ke. So, cara nak buat eyeliner ni. Cara nak buat eyebrow. Kalau ni cara Emma. Emma akan lukis belakang dulu. Okay, basically jangan tekan kuat-kuat sebab dia macam very pekat. So you kena soft-soft je macam tu. Okay, so Emma biasanya Emma takkan lukis sampai depan tau. So Emma tak nak depan ni petak macam kening. So Emma akan draw sampai sini sampai belakang. Lepas tu kat depan Emma lalu-lalu yang macam manja-manja je. Emma lalu-lalu soft-soft je. Ini Emma ajar buat cara kalau tak ada brush lah. Kalau ada brush lagi cantik lah pakai brush. Okay. Kalau ada brush ni, kalau korang colour macam ni lagi cantik. Tapi kalau siapa ada brush, gunalah brush. Kalau tak ada brush, guna je pen tu. Tak payah ada brush pun tak apa. Tada! So ni kening yang dah siap. Okay. So ni kening. Saya buat belas ni pula.
Siapa nak add to cart tu boleh beli terus. Cuma RM20 saja sebab semalam I tengah borak-borak dengan korang, tiba-tiba orang kata dah sold out. So selagi produk ni masih ada, belilah. Sebab memang kegunaan wanita. You want to ask about the line? Yeah, I want to ask her about that. Ask something. Hi. As well. Yeah. She's doing a live video. Yeah. And Abi, Boda. Hello. She's a Boda. I know. Yeah. So, nampak? So ni I dah buat eyeliner. Eyeliner, eyebrow. I dah buat eyebrow ni semua. Nampak tak kening I dah pakai? So sekarang ni, nampak tak ni? Ini eyeliner. So I tekan eyeliner. Nampak? Okay, eyelashes. Eyelashes, yes. And it's very good, yeah. So, apa ni? Yang pen ni, I beli juga. Barang yang maju semua best. Foundation saya cuma best. Alah, thank you. Thank you for support. Thank you so much. Okay, so yang ini emang buat eyeliner. Okay, nampak tak? Bila korang tekan eyeliner, korang just nampak tulis pusing. Pusingkan dia. Pada pusing, tengok eh, emang buat eyeliner. Eyeliner. Eyeliner masuk kat belakang je. It's new. Is it open? Oh, yeah. There's a lot. It's already open. That one is open. That one is. I'm doing my job there, okay? Okay. But the thing is tebalnya eyeliner I. Usually I tak buat tebal banyak, okay. I tak suka eyeliner I tebal sangat. Tapi tak apa, salah buat pun boleh buang. Senang je nak buang. Eyeliner I tebal sangat, tak nak tak cantik. I tak suka. See? Lap je, lap dah hilang. Tak nak, I tak suka. So, do you have Instagram or anything? Yes. Yeah. Give me your Instagram and password. Yeah. Maybe... What's your number? Zero. Okay, the number of the shop is 01. Ah, macam tu. I suka pakai eyeliner sikit-sikit je kat belakang. I tak suka pakai tebal-tebal, tak cantik. So, I suka pakai sikit-sikit macam tu gitu. Waterproof ke? Dia bukan waterproof. Sebab tu I boleh hilang balik. I boleh buang balik sekejap je sebab dia bukan waterproof. Yeah. You can see the inner mata pula. Okay, so ni. I haven't launched the product yet. So, just doing for a sign. What's your? Sarah Brows. S-A-R-E. Brows. B-R-O-W. Tada, nampak tak eyeliner? I pakai sikit-sikit je. So basically, macam eyeliner ni, memang suka pakai ujung mata ke ujung mata tau. Memang tak suka pakai full mata nampak hitam. Tapi it depends on you sebab korang akan kenal muka korang sendiri. Korang akan tahu muka korang sendiri. So korang tahu mana yang cantik. Ya, bisa apa kat sebelah tu. Sebab tu lah makin besar eyeliner tu. Sebab apa kau terdengar orang borak kat sebelah ni kuat sangat. Jadi I punya eyeliner pun jadi boom. Kalau menangis habislah ya eyeliner. Betul. Emma pernah juga menangis guna eyeliner produk ni. Honestly macam cakap, kalau korang tengok semalam masih Emma live, Emma rata-rata kan, Emma keluar air mata. Dia tak adalah hitam comot, eyeliner memang masih maintain, tak adalah hitam comot. Cuma of course dia akan hilang sikit-sikit. Tapi bila sikit korang boleh touch up balik. Ah, so dia takkanlah hilang terus. Okay, so ini eyeliner. Okay, tadi Emma dah buat kening, Emma dah buat eyeliner, sekarang Emma buat lipstick pula ni. So lipstick ni pusing. Okay, cik. Kuat betul eh, suami aku borak kat sebelah ni. So bagi pun dia live lah. Kalau dorang borak kuat sangat kat sebelah ni. Ah, nampak tak? Ni lip lighter. Hai Emma. Hai. Okay, so ini lipstick. Rakan lipstick. Sama macam saya tak suka lukis eyeliner tebal. Betul. Emma pun tak suka lukis eyeliner tebal. Emma suka pakai eyeliner macam nak tak nak ada tak ada wujud tak wujud je. Asal korang ketawa. Ha? Jangan ketawa. Yes. Orang buat kat sebelah eye. Okay, so sekarang ni nampaknya saya letak ni as a blusher. Nampak letak ni. Lipstick ni boleh juga jadi blusher. Sebab dia senang blend. Senang sangat-sangat nak blend. Senang nak buang. Senang nak blend. Letak macam ni. Senang kalau nak remove untuk wuduk. Ya, itulah tadi. Kalau korang tanya kenapa tak kat hidung? Sebab bila I blushkan dia, bila I blendkan dia, nampak macam lalah macam merah-merah. Orang kata, "Emma, kenapa? Kenapa hidung Emma semerah-merah macam?" Eh, tak biasalah dengan cuaca Malaysia ni panas-panas macam. "Emma, pink-pinknya muka you. Kulit you macam cepat merah ke?" Macam. Kulit you memang jenis cepat merah, memang nampak cantik-cantik glowing-glowing panas-panas. I macam. Saya tak komen kalau orang cakap kan, kenapa muka you merah-merah ni? You memang tak biasa cuaca panas ke apa? You tak payah nak explain or pakai produk apa ke apa. Cakap natural je. Cakap you born this way. So you just anggup je. Kalau masuk kereta tengok muka, ayo dah pucat. Muka dah pucat. Tak apa, jangan risau. Buka balik lipstick ni. Letak balik. Biar nampak merah balik. Duduk macam ni. So setiap kali korang pergi tengok wayang ke apa kan, duduk baring kan, tengok kat atas bahu suami baring, kadang-kadang dah tengok wayang tertidur ke bangun kening hilang sebelah, tak apa, touch up balik. Touch up balik, tak kening ha, touch up. So basically produk memang sesuai untuk korang nak touch up balik. Yeah, senang. Yang penting confident, bagus. Yang penting confident. End up tu apa? Okay, so sekarang ni ada ni. Thank you bagi I love. Ni, nampak tak highlighter? Highlighter ni ada orang dia suka letak dekat ujung-ujung mata.
dekat hujung mata. Ada orang dia suka letak dekat hidung macam ni supaya nampak glowing, nampak kulit korang macam glowing. Lepas tu mulalah bagi tips guna kulit telur lah apalah. Ha, tak payah guna pen ni je, highlighter. Tak payah nak guna kulit telur ke apa untuk glowing. Guna ni je, tak payah guna siput ke apa ke, tak payah. Ha, ni dah membuatkan muka korang nampak glowing. Macam tu. Blusher tu boleh jadikan eyeshadow tak? Boleh. Okay, basically banyak yang tanya yang blusher boleh buat untuk Nita. Senang cerita, dekat sini ada 4 warna. Emma tunjuk eh. Okay, kat sini ada eyebrow. Okay, kalau dia dah pendek, korang pulaskan dia. Okay, kat sini you akan ada eyebrow, colour coklat. Ini. Dan dia ada eyeliner. Eyeliner warna hitam. Okay. And then dia ada lipstick. Lipstick. And then dia ada highlighter. Susah betul nak sebut. Highlighter. Okay. Highlighter ni dia kalau korang tengok daripada depan nampak kilat-kilat. Nampak tak? Nampak kilat je. So cantik lah kalau pakai kat muka dia kilat-kilat dan ada warna. Okay. So bila orang tanya ini boleh tak untuk eyeshadow, ini boleh tak untuk blusher, ini boleh tak untuk semua benda. Semua benda boleh. Ikut atas korang punya creativity. So ada banyak, ada 4 warna kat sini. Kalau orang yang berkulit rambut kulit hitam, kalau orang rambut kulit hitam, korang boleh guna eyeliner. Korang boleh guna eyeliner untuk eyebrow juga. Ha, kalau korang nak buat eyeliner warna coklat, warna brown, korang boleh guna juga untuk kening. So korang sendiri yang kena pandai mix and match dekat muka korang ni apa yang korang nak buat. Faham tak? So macam highlighter ni korang boleh letak dalam mata, korang boleh letak dekat jadikan eyeshadow, blusher pun korang buat. Ikut sekali korang. So macam Emma cakap, untuk wanita-wanita di luar sana yang tengah tengok live ni ataupun yang dah purchase, yang dah beli, Emma nak korang ingat sekali lagi. Sekejap, bagi minum air sekejap. Kacau bagi minum air dulu. One size. Yeah, okay. Okay, so okay, saya mahu bagi tahu korang, set siap. Untuk siapa-siapa yang dah beli produk ni, jangan buatkan produk ni sebagai korang punya main produk, main makeup. Faham tak? Korang boleh buat ni untuk makeup emergency, untuk macam urgent ni. Tapi kalau korang nak buat main, tak salah. Kalau korang suka produk ni, Emma lagi berbesar hati dan bangga kalau korang nak gunakan produk ni untuk korang punya main makeup. Sangat besar hati. Tapi Emma akan guna ni untuk macam tadi kan, Emma datang kan. Emma datang tak makeup, makeup 100% guna pen ni saja. Tapi kalau korang jenis yang cepat peluh ke, cepat apa ke, buatlah produk ni untuk emergency. Emergency untuk touch up makeup korang, untuk travel. Yes, emergency atau travel. Bijaklah Coach Jenny Nur Aini. Thank you. Yeah, guna ni untuk emergency ataupun travel, ataupun korang jenis yang nak jalan dekat luar, nak pergi solat-solat dekat luar kan, nak solat dekat mall ke, nak solat dekat cuci minyak ke, kadang-kadang nak make up balik. Tak adalah, contoh bayangkan lepas korang dah solat, tak adalah korang kena keluarkan blusher, keluarkan ini, nak letak kat muka, letak kat sini semua, banyak kena bawa satu bag make up macam ni. So korang dah tak perlu dah bawa make up ni semua ni, dah tak perlu dah korang bawa. Korang bawa satu ni je untuk touch up make up korang macam tu. Senang, bag tak berat. Bukan bag je tak berat, kalau siapa-siapa yang dah ada anak, korang akan rasa, ya Allah senangnya hidup macam Emma. Emma kasihan, ya Allah senangnya hidup. Lalu barang mekap Emma akan pecah, akan rosak, akan hilang. Sebab apa? Sebab anak Emma akan ambil main. Memang dia anak kan, nak marah sayang. Tapi sekarang ni senangnya hidup korang. Korang hanya bawa ni je. So sebab sekarang ni kalau buka je beg perempuan, lagi-lagi mak buka je tengok dalam beg, buka ada barang mekap, ada gunting, ada botol susu, ada pampers, semua barang ada. Sampai barang mekap kita, lagi-lagi beg mekap kita selalu tertinggal. Barang mekap kita mesti tertinggal. Kita akan ingat susu anak, pampers anak, baju spare kalau muntah, kain, tuala, barang anak kita akan ingat. Mekap kita ingat. Kadang-kadang barang mekap dah bawa barang mekap, tiba-tiba aduh, pensel kening pula terlupa dah dalam kereta, tengah mekap dalam kereta. Ha? RM25. So bayangkan dah makeup apa semua sekali, kening pula tertinggal. So bila tertinggal kening, dah tak ada kening, korang kena jalan-jalan dekat mall dengan anak-anak, dengan suami macam avatar sebab kening tak ada. So korang tak nak nampak macam avatar kan dekat mall. So korang nak nampak cantik-cantik kat mall. So kalau korang nampak cantik kat mall, korang kenalah beli produk ni. Senang. Dan beli. Tak sabar nak guna, sesuai untuk mak-mak macam saya yang semuanya nak cepat. Thank you for support. Thank you beli. Thank you sangat-sangat support. Thank you. Tapi ingat ya, kalau korang nak pakai ni, nak guna ni, buatlah sebagai emergency dan makeup pen yang untuk macam nak cepat. Tapi seelok-eloknya, sebagus-bagusnya, gunalah barang-barang makeup yang branded, yang korang memang dah ada. Gunalah barang korang yang waterproof. Macam Emma pun guna juga. Tapi kalau emergency nak cepat, Emma akan guna ni. Contoh macam sekarang, Emma nak pergi gym, Emma nak pergi workout dan Emma. So berpeluh nanti confirm akan hilang. So bila hilang, dah berpeluh-peluh, dah pergi gym, nak keluar, takkan nak make up balik kan. So sebelum keluar, touch up dulu, papap-papap, keluar macam, Emma, you baru lepas gym pun nampak cantik macam. Emma, you baru lepas gym kan, you baru lepas berpeluh-peluh, penat-penat pun cantik juga lah Emma macam. Nah, padahal tak tahu sebelum keluar. Tak touch up dulu, sebab orang tak nampak pun apa yang bawa. And orang akan ingat korang bawa pen sekolah. Orang tak tahu ni sebenarnya makeup. Yes, kita rahsiakan daripada lelaki-lelaki kat luar sana. So kadang orang kata, you ni nature beauty lah Emma macam. You memang cantik macam ni, Emma nature beauty lah. You ni macam, padahal pusing belakang. Cepat-cepat touch up. Tengok orang nampak, pusing je. That person is in charge for social media. Macam tu. For appearance, yeah.
Okay, so we have to give you the samples. Review lah pen tu. Siapa yang dah live dengan saya daripada mula-mula saya buat live ni, siapa dah, korang mesti tengok dah banyak kali dah saya buka tutup, buka tutup muka saya, saya buang makeup, saya pakai balik, saya buang, saya pakai balik, saya sebab nak review. Sekarang ni saya ada baca orang kata review lah balik, nampak, buang pakai, buang pakai, buang pakai, either saya silap muka pun bertanggal sekali semua. So sekarang lagi macam cakap, siapa-siapa yang dah, siapa-siapa yang dah beli tu, terima kasih sangat-sangat, buat sebagai emergency. Please review. Alah, korang dah main please please review ni. Memang please lah cerita dia, memang saya akan tolong lah. Okay, so sekarang ni Emma tunjuk. Ini warna-warna yang ada. Okay, sebab Emma ada sejam je lagi nak live dengan korang. Sebab kelas Emma pukul 7, sekarang dah pukul 6 dah nak start dah. So, siapa yang dah add to cart tu kat bag orange ni, cepat buat payment, beli sekarang. Cepat RM25 saja. Nanti harga asal dah RM39, korang rugi. Macam semalam Emma live-live-live, tahu-tahu orang komen dah sold out, sold out, sold out. So, kita tak nak sold out lagi. So, cepat, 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 cepat. Okay, untuk Singapura dengan Brunei, Emma letak ni pin. Emma letak pin. Okay, Singapura dengan Brunei, kamu boleh tengok yang pin ni. Okay, untuk yang baru masuk, mari sini. Lagi sekali saya buang makeup saya untuk review dan korang tengok. Ya, RM25 saja. Kena minum sikit sebab nak buat video ni. Senang, senang, senang patah tak? Okay, so far setakat ni, so far setakat ni Emma memang bawa pen ni ke mana-mana. Kalau korang tengok Emma live pun, Emma bukan live dekat rumah je. Emma sekarang live kat luar, Emma nak pergi kelas pun Emma live sekejap. Semalam Emma tengah shooting, Emma live juga. So pen ni Emma akan letak rata-rata tempat. So far Emma buka, Emma tak pernah patah lagi lah. Tak pernah lagi ada masalah patah-patah tu. So saya pun tak pernah tahu ni kalau dia patah ke apa ke. It depends cara korang jaga. Macam Emma jaga pun kasar juga. Emma taklah jaga manja sangat. Tapi okay, tak dia patah-patah lagi. Magic pen tu macam mana? Okay, so siapa yang baru masuk live Emma, Emma buang makeup dulu. So ini Emma guna, nampak tak? Ini tisu kering. Tisu kering ya, bukan tisu basah. So tisu kering ni, tengok Emma nak buang, nampak tak line Emma? Ni, Emma letak, Emma buang je. You pay for the brand? Tak, tak ada. Pay for the same thing, but the brand. So, senang sangat nak buang. So, kalau korang nak solat, bayangkan korang dah kejar masa nak solat. Ha. Dah sampai waktu nak solat. Korang just perlu lap. Ambil air, cuci-cuci. Lepas dah lap semua, guna tisu. Ambil air, just cuci sikit untuk bagi extra clean, untuk jadi extra bersih. Lepas tu korang tu dah boleh solat dah. Lepas tu nak touch up balik pun senang, bawa pen je. Takde lah korang kena guna makeup remover ke, guna wet tissue ke. Ini pakai tisu kering tau. Mau buang semua, tisu kering. Senang je. This lipstick only one color. Yes, satu je. Memang apa yang warna dekat sini ada. InsyaAllah kalau ramai support, ramai suka produk ni, Emma boleh keluarkan lagi warna merah ke, warna apa-apa ke. Tapi sekarang ni, kenapa Emma letak lipstick color ni? Sebab Emma letak color safe. Emma letak color safe untuk semua orang. Jadi orang yang kulit gelap, orang yang kulit putih, semua boleh guna. Warna-warna kulit apa-apa semua boleh guna. Tak kisah. Sebab tu letak color ni. Ya, I buang dulu makeup. Okay, so siapa yang baru tadi yang nak tengok tutorial tu, I rasa ni last lah I buang makeup I sebab I nanti nak start dah kan kelas I. So, okay, tengok eh. Dah buang semua, dah buang. Semua dah buang. Okay, so kita akan guna tutorial. Dah, tak ada makeup dah. Kejap, kat tangan pun nak buang cakap susah. Okay, ni kat tangan. Kita ada eyebrow, pensel kening, kita ada eyeliner, kita ada lipstick dan kita ada highlighter. Kita ada empat warna. So, empat warna ni korang boleh mix and match guna kreativiti korang dekat muka korang macam mana korang nak buat. Contoh, kalau ini kan untuk kening. Tapi korang boleh juga buat untuk jadi eyeliner warna coklat. Yang ini pula eyeliner warna hitam. Tapi untuk orang yang rambut dia hitam, korang boleh juga buat pensel kening warna hitam. Yang blusher lipstick ni pula boleh jadi eyeshadow, boleh jadi blusher. Ikut korang punya kreativiti. So, kalau eyeshadow, kalau coklat pun buat eyeshadow coklat. So, tak kisah, ikut. Tengoklah, I nak buat makeup ya. So sekarang ni, I ambil eyebrow. Okay, Emma ambil eyebrow. Nampak tak eyebrow, pensel kening. Tekan je kat sini, macam pen sekolah. Boleh pilih ni kan, tapi Emma ambil eyebrow dulu. Emma lukis dengan eyebrow dulu. So eyebrow kan penting untuk buat perempuan lagi confident gitu. Okay, ini eyebrow. Lepas tu kalau eyebrow. Okay, ni eyebrow. Kalau korang dah pendek. Interested apa? Untuk produk. Tanya banyak sangat. Okay, ini just like twist. You. Twist dia untuk bagi dia naik. Twist. Okay, so kalau nak buat, tengok eh. Oh, you want to buy me a box? Dalam kereta tak bawa. Atau bagi nak. Abi bagi number phone, nanti I suruh dalam move je. Okay. Thank you. Okay, sorry. Ada orang nak beli sebab dia tengok saya live dari tadi kat sini. Sudah tengok macam, wah, menariknya, sudah nak beli. Daripada Iran. Okay, so sorry. Back to the business. Okay, so eyeliner ni. Eyeliner pula, eyebrow tadi. Ni cari Emma buat kening. Tada. Untuk siapa-siapa yang dah beli produk ni, korang tahu memang produk ni sangat-sangat pekat. Jadi kalau korang nak letak kat kening pun, korang letak soft-soft je. So Emma akan suka buat kening Emma suka buat belakang dulu tau. So Emma tak ada, belakang kening Emma tak pekat. Nampak dia macam
cetak-cetak ada kening. So memang akan suka buat pekat. Dan bila bagi depan memang akan letak macam lalu-lalu juga kening-kening memang tu supaya dia tak nampak terlalu pekat. Dan akan tekan dia sikit. Ha, nampak? Tada. Tada. Okey, so ni kening. Ya, terbuka mulut pula dapat kening. Ya, tengah fokus. So, korang kena faham, saya ni bukannya makeup artist. So, bila saya ni pelakon, saya reti pelakon je. Jadi, bila nak lukis ni, saya takut tak jadi. Haa, takut tak jadi. Jadi, saya kena nampak lawa lah. Bagi jadi sikit. Haa. Haa. Siapa-siapa yang buat kening ni, boleh je kalau korang nak guna brush. Kalau korang jenis ada brush, korang boleh je guna brush untuk blendkan depan dia macam ni. Tapi kalau korang jenis tak ada brush, tadi Majan tak payah guna brush pun tak apa. So korang itu cara untuk tak nak guna brush. Kalau ada brush, boleh guna brush. Tapi in case lah kalau korang pergi mall ke mana-mana emergency, korang memang bawa pen ni saja. So tak payahlah guna brush. Okay, lepas dah guna, dah buat pensel kening, Emma akan ambil eyeliner. Ambil eyeliner kat dia. Emma akan tarik mata macam tu, zoom sikit sebab tak nampak. Haa, buat belakang dia. Tada. Panjangkan sikit eyeliner tu, nampak cantik. Okay, eyeliner pula Emma memang tak suka letak eyeliner daripada hujung mata sampai hujung mata. Emma tak suka nampak eyeliner tu tebal tau. So Emma suka buat nampak eyeliner tu macam sikit-sikit. Ada tak ada macam, macam orang akan cakap, kau tak buat eyeliner macam tu. Macam suka hati lah, nak buat ke tak nak kan, macam tu lah. Tada, saya letak eyeliner saya. So ini eyeliner, dia bukan waterproof. Bukan waterproof, bukan waterproof. Macam senang je nak buat eyeliner. Okay, cara nak buat eyeliner, kalau guna pen ni memang akan tarik sikit sebab kulit kita kena jatuh. Makin tu makin jatuh, makin tu makin lembik sampai jatuh, dia susah nak buat. So korang akan tarik sikit mata korang, ambil daripada hujung ni tarik sana, lepas tu masukkan sikit ke atas. Macam tu cara membuat eyeliner. Okay, lepas dah buat eyeliner, and eyeliner ni juga kalau korang rambut hitam, korang boleh buat untuk pensel kening. Kalau rambut hitam boleh buat untuk jadi kening juga. Ha, tapi kalau brown, brown lah. Okay, so ambil lipstick. Lipstick ni bila sikit. Okay, lipstick ni korang boleh ambil buatkan dia jadi blusher. Satu, dua, tiga. Nampak tu? Letak, jadikan dia blusher supaya muka korang nampak cantik. Pinky-pinky, tenang. So, satu, dua, tiga. Gitu. Ha, taruh kat hidung sikit. Macam cakap tadi, biar nampak macam lala sesema, nampak macam lala manja. Untuk Singapura dengan Brunei, untuk orang Singapura dengan Brunei nak beli. Ha, tengok tu, memang ada pin tu. Ini pin ni khas untuk orang Singapura dengan orang Brunei. Okay, lepas tu pakai lipstick. Boleh buat bentuk lu. Oh, ada highlighter. Dan ni highlighter. Highlighter ni basically, highlighter ni kalau tanya highlighter untuk apa, highlighter untuk buat muka, muka korang nampak lagi glowing. So kalau tak dekat hidung korang, batang hidung ni, nampak ni, biar nampak macam dia kilat-kilat. Ha, setengah orang dia suka taruh dekat hidung ni bagi nampak macam berminyak-minyak sikit muka, taruh kat cheekbone, taruh kat atas pipi supaya nampak macam lagi sharp. So muka korang akan nampak glowing. So korang macam cantiknya glowingnya muka you. Ha, macam you pakai apa ni glowing-glowing ni, pakai kulit telur ke, pakai siput tu ke? Tak lah, pakai produk ni je. Ha, so dia akan nampak macam glowing. Tapi ada juga orang macam budak-budak yang Giomi tu, yang suka-suka macam nampak-nampak macam ala-ala Korea, yang macam aha, yang kita dia suka pakai highlighter bawah mata tau. Dia suka pakai dalam mata macam ni. Ha, macam ni. So dia suka pakai letak kat ujung-ujung mata. Ha, ada orang dia suka letak kat ujung mata, dia suka bawah mata. So dia nampak mata tu lagi besar. Ha, macam tu. So boleh lagi macam tu. Macam best Jema, saya makeup artist tanda budaya. Okay, untuk makeup-makeup artist, kalau korang beli produk ni, korang takkan rasa macam produk ni macam bagus ke, korang tak apa nak suka ke, sebab of course, bila makeup artist, you suka benda-benda yang waterproof, you suka lagi benda-benda yang macam quality dia, faham tak? Tapi macam Jema cakap, buat produk ni guna sebagai emergency saja. So, bila korang guna produk ni sebagai emergency, yes, benda ni sangat bagus untuk emergency. Emma yakin boleh bagi tahu benda ni bagus untuk emergency sebab senang nak bawa kecil. So, kalau nak solat mata-mata mana-mana ke, nak lepak mana ke, boleh bawa. Tapi macam Emma cakap tadi, so siapa-siapa yang nak beli produk ni, jangan letak high expectation sangat. Maksudnya, korang tetap kena guna makeup korang. So, jangan gunakan ni untuk main makeup korang, faham tak? So, korang boleh makeup dulu. Makeup lah guna korang punya barang-barang branded, barang-barang yang yang mahal, yang memang waterproof. Guna korang punya main makeup. Lepas dah guna main makeup, tak payah dah. Sebab kadang-kadang kita perempuan, lepas kita dah makeup, dah makeup, kita akan bawa letak dalam beg kita, boleh bawa keluar. So tak payah dah. Lepas dah makeup dah cantik kat rumah, bawa ni je keluar. Supaya bila korang kat luar, bila dah makan, dah tak lipstick, korang boleh touch up boleh guna ni. Dah tak ada blusher, korang boleh touch up guna ni. Nak kening hilang ke, tak tahulah macam mana boleh kening hilang kan. Jarang berlaku. Tapi kalau tiba-tiba terberlaku kening tu hilang, boleh touch up. Eyeliner pun boleh touch up. Highlighter pun ada. So senang bawa ni je. Tak payahlah korang nak, tak payahlah korang nak kena bawa satu beg penuh beg makeup, macam bawa beg makeup penuh macam ni kan, nak kena bawa batang brush lagi apa semua, tak payah dah. Bawa ini
saja. Tapi macam macam cakap, ini guna sebagai emergency tau. Jangan guna pakai untuk main. Macam Emma, Emma memanglah guna sendiri. Kalau produk Emma sendiri, of course Emma akan guna untuk daily, siang, petang, malam. So I akan hargai my own product. Tapi untuk korang macam macam cakap, guna ni untuk emergency. So bagus, okay? Bagus Emma tak promote lebih-lebih. Tak, ya, sesuai untuk travel juga. Sesuai untuk travel. Emma bukan tak nak promote lebih-lebih. Sebab Emma perempuan. So Emma pun tahu apa yang Emma nak. Emma pun tahu apa yang keperluan. Emma tak nak bazir. Sekarang Emma beli-beli-beli, cakap alah produk apa ni kan, ada smudge sikit ke, tak bagus ke apa. So for me, better korang beli ni untuk emergency. Pakai untuk letak pergi travel. Pergi travel senang, emergency senang. Dan nak solat pun senang. Maksudnya bila korang tanggal, kalau tanggal makeup kat mall tu, tak payah bawa satu-satu barang macam barang kan. So senang untuk korang punya gunaan emergency. Sebab dia senang-senang tanggal. Dan senang juga tengok macam ni. Kat tangan Emma ni, nampak ni, ada warna empat nak tanggal kan, korang lap je. Sebab ni bukan wet tissue, tapi nampak dah hilang. So senang, kalau korang nak solat, senang tanggal. Korang nak touch up balik pun senang. Cantik. Macam mana nak beli Magic Lashes tu? Sorry, Magic Lashes dah habis. Emma tak restock lagi. Ada blusher ke? Ada. Yang lipstick ni, ni ada gambar mulut ni. Lipstick ni boleh jadi blusher. So boleh buat empat ni. Emma pakai kat pipi Emma sekarang ni. Emma pakai kat mulut, Emma pakai kat pipi, kat hidung. Nampak macam semua cute-cute. Macam. Better korang borong dekat ni dia and jual balik. Murah gila. I tadi sebut yang Tut apps. Tut I tu nak sebut. Okay. So basically, kalau korang cakap, oh better beli dekat Nadia ni murah, ni murah, korang boleh check sendiri. Dan korang boleh bandingkan sendiri quality tu. Sebab of course, korang kata murah, ramai je. Kalau orang jual lipstick ke, orang jual pen ni ke, jual apa, dekat semua kedai ada jual benda yang sama. Macam kedai makan, semua orang ada jual nasi lemak. Kedai ni jual nasi lemak, kedai jual nasi lemak, dan jual nasi lemak. Tapi sama ada nasi lemak tu sedap atau tak sedap, berkualiti ataupun tidak. Faham tak maksud Emma? So it depends on korang. Korang boleh beli, cuba je dekat mana-mana korang nak. Cuba je dekat mana-mana. Boleh beli dekat mana-mana apps yang korang nak. Boleh cuba. Tapi korang nilai sendiri quality tu sama ada bagus tidak. Contoh macam Emma jual lashes, Emma. Lashes Emma ramai kata, alah Emma jual mahal gila, baik beli dekat apps S tu. Baik beli dekat S tu, sebab dekat S tu lagi murah. Orang kata jangan beli dekat Emma jual mahal, beli dekat S tu lagi murah. Tapi I dapat banyak sangat feedback. Sebab tu lah I bangga dan I rasa I happy to share banyak sangat feedback. Yang bila dah pergi beli dekat sana, datang balik dekat I dan bandingkan my quality, diorang tahu betapa bagusnya quality Emma. Sebab apa? Lashes yang diorang jual dekat situ cuma ada 5 magnet saja. Korang memanglah murah, harga RM3, RM4, RM10. Lepas tu Emma punya claim sampai RM40 kan. Memang murah, tapi murah pun cuma letak kat mata. Mata jadi pedih, mata jadi merah. Lepas tu bila pakai ada 5 magnet saja. Memang terkero. Macam terkero tu apa? Lari sebelah kiri, sebelah kanan. Mana ada orang pakai produk mata lari? Mata balik tumbit. Orang kata pergi so, tai-tai. Macam Emma jual produk Emma ada 10 magnet. Mata-mata. 10 magnet. Tapi Emma macam cakap, Emma tak suka claim my product over sangat. Kalau benda tu bagus, Emma memang akan cakap benda tu bagus. Kalau benda tak bagus, Emma akan cakap benda tu tak bagus. So mata aku tumbit. Suka hati je dia. So dia pasal korang. Korang sendiri yang boleh beli, korang sendiri boleh check. Boleh beli dekat ING ke? B, kita punya kelas apa? Tak tahu, kita tak ada info apa-apa. Cuba tengok dekat dalam kelas pas. Boleh beli kat situ. Boleh tengok. Siapa-siapa yang dah add to cart dekat bag orange ni, korang boleh beli terus sebab harga RM25 sahaja sekarang. 7. Kita lagi 15 minit lagi. Pukul 7 eh? 7 tepat? Ya. 7 tepat? Ya. Okay guys, saya dah kena end live sebab kelas saya pukul 7 tepat. So better I pergi prepare myself. Thank you yang siapa live dengan Emma. Last Emma nak bagi tahu siapa yang Emma beritahu korang, siapa yang belum beli, boleh beli sekarang. Boleh add to cart, boleh beli dan boleh buat pembayaran sekarang. Korang akan rasa sendiri betapa mudah hidup korang lepas ni dengan Magic Pen. Okay, korang akan rasa mudah sangat-sangat hidup korang. Percayalah cakap Emma, korang takkan menyesal beli. Tapi ingat, buat produk ni untuk emergency dan untuk touch up pen sahaja. Rasakan, itu macam Naruto ambil. Apa rasakan Naruto? Sebab? Apa rasakan Naruto? Apa tak rasakan? Apa benda yang pernah cakap saya nama ni? Rasingan. Rasingan. Bukan rasakan. Rasingan. Suka tiyo je rasakan. Eh, jangan macam-macam. Saya minat Naruto tau. Saya ni walaupun mak orang anak dua. Rasingan. Naruto tetap di hati. Okay? Rasingan. Tiba. Okay. Kita keluar pula panggil budak. Eyebrow pencil ada berapa warna? Tak ada. Ni ada 4 warna je. Memang lain-lain. Okay guys, Emma tak nak cakap banyak. Tak nak explain balik. Siapa yang baru masuk tu, korang boleh tengok Emma punya TikTok. Ada tutorial cara nak guna Medis Magic Pen. Buka TikTok Emma, tengok video kat situ cara untuk guna. Sebab Emma tak boleh nak tunjuk tutorial. Sebab Emma nak kena pergi kelas. So I'm so sorry, dah nak off. So siapa yang nak add to cart, tak rugi. Korang rasa sendiri. Memang best. Memang puas hati. Memang baloi. Okay. Thank you untuk support. Thank you for support. Thank you for supporting. Bye.